Tapi kan kalau aku letak 100,000, aku dah dapat 5,000. Ui, 5,000 babe. Kan? Mungkin anda fresh graduate, gaji baru 1,500, dapat 5,000 from pasaran saham. Anda rasa best. So anda pinjamlah duit mak ayah anda, letak 100,000. No. Okay, start small. Mulakan dengan modal yang kecil. Your goal bila baru nak mulakan saham ni is to get consistent return. That should be your main goal, main priority. Saya nak bagi tips for newbie, orang yang baru nak berjinak-jinak dalam pasaran saham. What are the do's? The don'ts mungkin dalam video lain, but what are the do's first? Apa yang anda perlu buat? Bagi mereka yang mungkin first time tengok video ni, tak pernah tahu lagi apa itu saham, pastikan anda tengok video saya sebelum ini yang saya dah buat tentang pasaran saham. Tips yang pertama, melabur dalam saham. First thing first, sebelum anda melabur dalam saham, yes, anda boleh buka account for free, tak ada masalah. Tapi sebelum anda melabur dalam saham, is to learn first. Jangan malas nak belajar. Saham ini bukannya boleh buat main-main. Saham ini bukan macam melabur dalam Tabung Haji atau melabur dalam ASB. Bukan Saham ini anda mesti ada kemahiran untuk melabur dalam saham. Bukan boleh main hentam je beli apa-apa saham yang anda nampak. Anda buka platform, anda nampak, kenapa benda ni klik-klik? Mungkin dia suruh saya beli kot, anda beli. Oh, tidak. Okay, jangan buat macam tu. Naya nanti. Okay? Kena tahu macam mana nak membeli sesuatu kaunter dan sesuatu saham tersebut. Bukan saja nak tahu, tetapi kena tahu sebab anda beli. Supaya bila anda beli sesuatu saham, anda boleh nyatakan ataupun anda boleh justify kenapa anda beli saham ABC. Oh, saya beli saham ABC sebab harga dia dah jatuh pada support. Okay, kita ada nampak ada momentum, volume dah mula masuk. Okay, again, mungkin anda tak faham, tapi tu yang saya maksudkan. Anda kena tambahkan ilmu dulu, kena faham dulu. Yang kedua, jangan ataupun elakkan membeli counter penny stocks. Okay, penny stocks, counter penny. Apa yang dimaksudkan dengan penny stocks? Okay, by definition, tak kisahlah, some of you ada definisi different definition, but me myself personally sampai ke hari ini, walaupun saya dah ada pengalaman melabur dalam saham lebih daripada 5-6 tahun, saya elakkan penny stock. So penny stocks ini by definition adalah saham satu unit di bawah harga 20 sen. Tu je. Elakkan. Kenapa? Sebab counter penny ini kita panggil apa? Counter goreng. Counter goreng ni maksudnya counter tu yes, dia boleh bagi keuntungan yang tinggi dalam masa yang singkat, tetapi dia pun boleh rugi. Saya bagi contoh satu counter harga 5 sen 0.05 harga 5 sen. Harga 5 sen ini dia boleh naik sampai ke 20 sen. 5 sen naik ke 20 sen pun bawah 20 sen kan? Tapi 5 sen naik ke 20 sen. Saya nak tanya anda, 5 sen naik ke 20 sen tu berapa kali ganda tu? Kadang-kadang benda ni boleh terjadi dalam masa less than a week Satu hari pun boleh. Berapa persen tu? 5 sen naik ke 20 sen. 5 ke 20, 4 kali ganda. 4 kali ganda guys. 400%. In like one day or even 1 week pun, that is impressive, right? Sebab itu banyak beginner newbie ni suka counter penny sebab dia nampak, beli harga 5 sen naik 20 sen. Wow, kaya raya. Kan kalau aku letak 10,000 jadi 40,000 dalam masa satu hari. Wah, durian runtuh. Tapi nasihat saya kepada anda beginner newbie, elakkan counter penny. Tu kalau 5 sen naik 20 sen. Let's say lah, anda tengok, dah naik ke 20 sen. Okay, sempat lagi beli. FOMO fear of missing out, anda beli harga 20 sen. Lepas tu dia turun balik ke 5 sen. Berapa yang anda rugi? 20 sen turun ke 5 sen, anda dah rugi 75%. Orang nampak harga naik, orang tak nampak harga turun. Kan? Dan benda ni yang ramai orang tercedok dan terperangkap di atas. Sampai bila-bila. Okay, anda beli, masa anda masuk tu sebab anda nampak, counter ni naik 400%, boleh ni. Dan orang pun cakap ada news macam-macam kan, ada projek situ lah, projek sini. So anda beli pada harga 20 sen, lepas tu dia turun sampai 5 sen kembali, anda dah rugi 75%. So kalau anda melabur 10,000, anda dah rugi 7,500. Tinggal 2,500. Letak 10,000, less than a week dah tinggal 2,500. Apa yang anda nak buat? Sebab itu saya nak nasihatkan kepada anda, elakkan counter penny. Tip yang ketiga adalah dalam pelaburan saham, terutamanya bagi newbie, bagi orang yang baru saja nak berjinak-jinak dalam pasaran saham, nasihat saya,
Start small. Mulakan dengan modal yang kecil. Tolonglah mulakan dengan modal yang kecil. How small is small? Small ni berapa? RM10? RM20? Okay. Realistically, based on my experience, saya nasihatkan anda kena mulakan minima RM1,000. Itu my personal opinion. Tak pulanglah guru-guru saham anda cakap boleh mulakan dengan RM50 ke RM100. Saya personally, kalau anda nak betul-betul menggunakan instrumen saham ni dengan sebaiknya, minimum RM1,000. Beli satu kaunter. RM1,000 itu minima. Kenapa? Sebab ada cost brokerage, ada cost stamp duty, ada cost SST, ada macam-macam cost yang anda kena bayar. Betul? So kalau anda mula dengan duit yang rendah, kadang-kadang duit anda ni habis bayar cost sahaja. So that's why you want to have a decent amount, which in my opinion RM1,000. Dan mungkin anda akan cakap, oh saya baru lagi, RM1,000 tak ada. Anda jangan nak main saham bila anda tak ada pun RM1,000. Bermaksud asas anda ni tak kukuh lagi. Apa yang dimaksudkan dengan asas? Anda tidak mempunyai simpanan yang cukup. Kalau anda tak boleh nak allocate RM1,000 untuk melabur dalam saham, bermaksud anda kena tengok video-video saya yang sebelum ini. Macam mana nak bina simpanan. That should be your main focus. Jangan sibuk-sibuk nak melabur dalam saham. Bina simpanan dulu. Ini yang lagi penting. Anda boleh melabur saham, dapat untung ratusan ribu. Kalau anda tidak mempunyai tabiat menyimpan duit, tu akan habis macam tu. Anda tak nak buat macam tu. Sia-sia je anda melabur dalam saham. My advice to you is, mula dengan RM1,000 ke atas. Dan duit ini mulakan dengan modal yang kecil. Jangan nak sibuk-sibuk terus FOMO rasa, kalau aku letak RM10,000 ni bagus ni, aku letak RM100,000 ni lagi bagus. Sebab tengok kalau dapat kan, contohnya kan RM1,000 dapat return 5% sebulan. Banyak tak banyak? 500% sebulan tinggilah kan satu bulan. So 5% daripada RM1,000 baru RM50. Anda pun rasa RM50 ni tak cukup lah. Kalau aku letak RM10,000, RM500. Okey lah RM500. Tapi kan kalau aku letak RM100,000, aku dah dapat RM5,000. RM5,000 babe. Kan? Mungkin anda fresh graduate, gaji baru RM1,500, dapat RM5,000 from pasaran saham. Anda rasa best. So anda pinjamlah duit mak ayah anda, letak RM100,000. No. Okay, start small. Mulakan dengan modal yang kecil. Your goal bila baru nak mulakan saham ni is to get consistent return. That should be your main goal, main priority. Tips yang keempat dan tips yang kelima ni berkait rapat. Tips yang keempat, sebelum anda melabur dalam mana-mana pasaran saham, pastikan anda jelas dengan berapa harga yang anda nak masuk, iaitu harga saham yang anda nak beli, dan kena sertakan sekali dengan harga anda cut loss. Maksudnya, bila harga tu jatuh sentuh pada satu harga, anda akan jual no matter what. Dan kena ada what is your target price. Berapakah harga yang anda nak lock your profit. 3 benda. Asalkan anda ada 3 benda ni. Entry price, harga anda beli, tengah-tengah ni. Cut loss, harga bawah yang anda akan jual. So maksudnya je sentuh je harga tu anda akan jual no matter what. Cut loss, kita panggil cut loss, okay? Dan harga target price anda. Berapa harga yang anda akan dapat ambil keuntungan. Selagi anda tak jual dalam pasaran saham, selagi itu anda tak dapat keuntungan tersebut, okay? It's called unrealized profit. Sama juga dengan loss, unrealized loss. So, sertakan 3 ini. Ini yang kita panggil trading plan. Tips yang kelima, stick to your trading plan. Ni orang kan pandai buat plan. Plan dah ada. Saya dah ada entry price cantik, cut loss cantik. Saya punya target price pun cantik. Tapi masalah dia, bila harga jatuh, dia tak jual. Dia kata, boleh ni, boleh naik lagi. Ada hope analysis. Boleh. Turun lagi. Boleh. Turun. Boleh. Tak apa, saya long term investor. Habis. Kan? Terus tukar jadi long term investor. Tu satu senario. Senario yang kedua, harga dah sentuh lah target price. Lepas tu kita ada apa? Greed analysis. Greedy analysis. Ni orang yang tamak kan. Dia nampak, dia dapat 10% contohnya. Dah dapat 10% ni. Boleh pergi tinggi lagi ni. Boleh naik 20%. So, tunggu lagi. Lalas dia turun balik. Lalas again, jadilah long term investor juga. Alright, so tips yang kelima, which to me is the most important tips lah, iaitu stick to your trading plan. Dan jika anda nak tahu lagi tips-tips kewangan yang lain, tips melabur dalam unit trust, tips melabur dalam ASB, ASBF, okay, robo advisor, contohnya macam Wahid Invest, feel free to visit my YouTube channel Dr Adam Zubir. Okay, jangan lupa untuk subscribe channel saya supaya anda dapat notifikasi setiap kali saya release video-video baru. Dan jika anda ada sebarang pertanyaan ataupun persoalan, or even anda nak nyatakan komen, sila nyatakan komen di dalam ruangan komen di bawah. Saya baca komen-komen anda. So, okay, that's all from me. I will see you in my next video.